Blue Director Member Ali Wahid. Bismillahirrahmanirrahim. Shukriya Azizatir Rais. Ada muhtar, welcome abu na hud muhtar ani awir welcome korom ida sarukaru ke jannang haru budgetu ke report ayar or dhanwani mege almarna fenang uti Deviraj ke rayu tom fagir kurma sarukara sadam jaha magfahi kurma kandatu no dewan hengkam noone awam wah ke tom korin daerah wah komen dhanak dakka dengan baju awun ha ara adeha ku dhanwanti vidalwa PPPA ka PSAP ke dasong awun mege daerah ke rasu ke bandar anna haru hidigan dhanak ham umidu korak ham sabak ke raja ke welcome korak ke hamai kene madarane rasuka meuti Astu kama bati. Ege itu orang terduga senarufah katte gawah ke obeh PPP kita rega. Dia faham jokoloh kami skitan gula gawah ke sobeh. Kalau mana ide, mungkin senarufah kashin doanya wade miskitan kau bangi gawado. Tiapai fungsi kerajaan itu yang dana kama. Deng kama kalau mana faham kalau mana benu be kuri ke bija mana ni jeh budgeto jeh be budgeto. Kalau mana ni mihar mana ti ke budgeto khabala budgete. Eh, alangkah memilih tu, memilih recommendation budget committee ni, alangkah nama haram itu juga. Netiwa, memilih finance minister juga comfort full lagi. Pah, nama is dahulu tu di bawah budget dahulu tu kehimpunan faham, budget tu kehimpunan fasa, gabur raja kena nama kanodi kehimpunan tu bawa. Mika ada bekar harawat, muzium ke musara, musara dengan fasa netike ngulai orang nukuru. Eh, mika aji liawah ke majidu ke dekum kis abu kami tengge. Eh, nama is kangkura ke orang abu mika wah ke dakkam is je, emang mewah kami dekki. Eh, gitu orang nama haram itu jemirai sujumuna takurar ku mihar is dua belas dah vidalwa. Mie jiba berna fasa budget ke kontak tu liyafu oti. Eh, mahu dah kuda mahu fenon. Adi, berikan mana tak ingat teriaga kamati store ke darini tak kanada dah vidalwa. Adi bes daraf timu mahu tibi daraf. Eh, mahu fasa is mahu budget ke konsep fah ke tu oti. Algun nama suatu kalam benuwe. Eh, gitu orang raja Jumlah fairan yang korang budget tu kacang, himna ana maklum, badan mizan sihir daerah, taudi mizan daerah. Alangkah hitanggara media kuri yang harap berhatus sek media rupiah khanda aja. Doktor Mustafa itu bi education daerah, kebaraja taudi mubaraja ni kini tuoi. Kuntak kuha dah fasa kun tuoi. Faham ke bidan ni MDP member kan nwe, doktor Wahid ke parti member kan bima, eba khanda aja. Kamusena sahono, eka dah kan nanti. Sihir daerah, badan daerah, mihal mana ni huria kan outsource korang aja macam budget aja khanda aja. ENT kami ya, ko kamfed dekka hulu madia, nefed dekka vidigija, operasional kura madia. Eh, memang deng huria kami kura inspired wahidu kya befulle kaya dia, memerhati fara fara huria aje. Asa, awam dengar ni, mikha baju deva, mitu naga naja, dugaan naja. Deng mita kani, wara jazbat ya kami dekka, rayi tu ngah deta, winda aje, dengar naga nawa, terusi mian aku dina bayar, terusi mian budget tu, hamilnya kanada, mian desperado kebalu ko gula beske. Mie tutu kau di mana sama kulo base kereta orang orang finance minister kaya, kami suatu kalau berani, dan mara derma suatu mika warga dak kaya, nama serai itu nene kaya, kami warga dak kaya, ni pada hudum utar budget itu nene wedi mika warga dak kaya, budget, anik kami kaya recommendation itu sabu kaya beli anje. Rai sujud huria, divehi bangun kaya, kami bidal orang ni mihar raja huria bandar kaya huria ace, barabar ni mada ni, kami enus conference inggris ni, kami berani teri hak bandar. Eh, orang orang itu mih budget committee recommendation dia ramai. Akurung akura fidim fija mih kerja. Eh, nungi orang orang dana mani kuri ke jebajat kerja mih kebajat kerja mih kabba ya. Mih kamu kamu gosip ke apa ingat? Aharu ni mih dati mahavir mosis mih musara khanda yang sarukar nuwet mih sarukar event. Eh, orang orang hamai itu mih civil service mosis mih musara mih kuri human war mih human ni kehirat tu kerja. Madam ayeru nu kerja mih budget fast mih gendan. Doktor dati fakis mih ane befula ayeru kerja news conference tu fast mih dia nu happy dia nu budget tu nara awak dakkani. Orang itu mihar mihar civil service mosis mih musara jenar rekun kurang bodu kurang bodu nu kopi orang mih finance minister fatu mih doktor dati fatu sama mih dana jeja dana awak dana awak beru man. Deng, mih nu mosis ada ke fire dokyo. Efire dokyo jehe ni ayeru befula beru awak tu hudum hutar kamera kebefula masak kan nu kurang niti. Budget aja sih, sifat itu, mita dahki di komite ini, minimum musafir itu ke member orang asial faham korir, MDP member orang naikin sih, hajam korang orang dahki. Ekor, mibe pun ni, mii riendu kuda sih, lagak mule mada teriaga, rayu tu ngeberi kame demokrasi ye, mii, awal dana ni mii, hewa orang ke bahagia wisnu ni, makutam di, dakka fiti behenas, mii tu, berikan jibunia, hidde mii hadeni. Mau mohon gosip dia, mau awal hitanggara, misalukar deng, divehi boh konvensi tu, deni. Eh, betul. Nampak ni. Dakka awak ke? Amanda dimanua. Kerajaan pun demfardu miki minimum. Mie dahulu tu media ano. Private media tak subsidi dini. Macam mana fardu? Eh, nampak. Ummi dah hagi ke team orders dekki mana bala ati. Minika raja gaskar badan dan di TV ya. Keola bebe dunia program badan hadang ayar uneng. Private media tak kame mihar rayi tu nahagi kat go. Madumat forkod dia badan mihar uleni. Ummi dah hagi kan team orders kat tiupan awak agalah no. Tapi mana mici, mi dakka, wah, kaya mi befulun mi. Orang befulun tu mihar nengke. Majid sinema, kau mi befulun kau semua berada kan no. MT kau jadi TV dora keola befulun dunia. Minikara je gaskar badan dah. Minikara aja kau mi tiupan itu orang berada kan no je. Mihar rayi tu no berada kan lagi. Mita kau mi kau tu kau mi aku shock orang. Emi orang jiba pun ni confess aja. Musara kian dekihawer tu, kantor bisbudek kihawer kat. To,
මිතාකොම් මේ කුරි සල්කාර තිරිසාර්ග වෙරිකම් බඳදුකරන් ආට ආජුපාජ දෙක්කේ මිත ආජුපාජ දෙක්කේක සරයිතුන වෙගේ මේ උට බොඩ නොදන්න තුනියේ ආජුපාජු නැගේ බයොකම් මොලේ මෙතන බජට හොෂාලාගේ අවන් දන්නවානේ මේ තරග් ශුක්‍රයාස්ත මෙම්බර්